kita buat amal, dan apa siksa bila mana tak kita buat amal. Pertama ni kena kita belajar. Satu orang yang baca subhanallah 33 kali, apa makna dia? Satu orang rukuk, apa maksud rukuk? Satu orang yang dia baca sami Allah liman hamidah, untuk apa? Satu orang yang baca ayat kursi setelah sembahyang, untuk apa? Setiap ibadat yang kita buat itu kena kita faham maksud dia, baru dia sampai kepada matlamat amal. Dan yang kedua, apa rugi, apa bencana yang bila mana kita tinggal. Satu orang yang tinggalkan sembahyang, apa bencana untuk dia? Satu orang yang dia tinggalkan tutup orang, apa bencana untuk dia? Kena kita faham setiap belajar ilmu, apa ganjaran yang Allah bagi dan apa ajab yang Allah bagi, bencana yang Allah bagi bila mana kita tinggalkan ilmu tersebut. Ini hak daripada ilmu, baru dia akan sampai kepada maksud belajar ilmu. Kalau tak begitu baca ilmu gitu, balik rumah tak ada kesan. Kenapa? Tak mengerti macam mana matlamat ilmu tersebut. Dan yang ketiga, kita kena faham macam mana cara buat yang betul. Ketika takbir macam mana, ketika kita rukuk macam mana, sujud macam mana. Dan teman-teman, ini disebut dengan ilmu masail. Kedua perkara ini digabungkan, teman-teman, inilah yang disebut dengan belajar ilmu agama. Untuk apa kita buat ilmu agama? Ilmu agama, kata alim ulama, tazdidul yaqin. Maksud kita belajar ilmu agama, maksud kita belajar ilmu masail, tahu haram dan halal. Untuk apa? Tazdidul yaqin, untuk meningkatkan keyakinan kita kepada Allah. Ternyata kata alim ulama, dengan kita dakwah ila Allah, cakap kehebatan Allah, akan berubah yakin kita kepada Allah. Tapi bila mana kita mendengarkan ta'lim, kita belajar agama, kita datang kepada alim ulama, akan meningkat yakin kepada hukum ahkam Allah. Dengan dakwah ini teman-teman, iman meningkat kepada yakin kepada Allah. Tapi dengan kita buat ta'lim, teman-teman, akan meningkat iman kepada hukum ahkam Allah Subhanahu wa taala. Maksud dia macam mana? Allah Subhanahu wa taala, Nabi SAW beritahu, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kata Nabi SAW, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, iman wahtisaban, dua ini, setelah itu apa? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, barulah Allah akan ampunkan dosa yang telah lalu bila dua perkara ada, iman dan ihtisab. Okey, iman dah tahu kita. Iman ini bermakna kita kena yakin yang benar kepada Allah. Yang kedua, ihtisab. Apa ihtisab ni? Kata alim ulama, ihtisab ni adalah la ajra liman la iktisabalah. Allah tidak akan sekali-kali bagi pahala kepada orang yang tak ihtisab dalam beramal. Macam mana ihtisab ini? Ihtisab ni adalah keyakinan kepada janji Allah. Memang kita beribadah bukan nak kita ganjaran Allah, tapi kita supaya yakin apa yang Allah bagi bila mana kita beramal. Macam mana kita nak tahu? Maka dengan ta'lim, kata ulama, hari-hari, mungkin ini sini saya tengok ada juga dibacakan fadilah amal, Riyadhus Shalihin ke, muntakhab hadis. Penting dia kita dengar macam mana fadilah dalam kita beramal. Apa natijah bila mana kita dengarkan hari-hari fadilah dalam beramal, teman-teman, dia akan sampai ibadah kepada ihtisab yang dikehendaki oleh Allah. Contoh, teman-teman, macam mana kita fahami ihtisab ini? Salah satu sebab Allah akan ampunkan dosa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang baca Yasin pada permulaan hari, maka Allah akan selesaikan masalah dia pada hari itu. Hari ini kita baca Yasin pada malam Jumaat, okey, bagus, hadisnya pun ada. Kata Nabi, barang siapa yang baca Yasin pada malam Jumaat, ghufira lahu, Allah akan ampunkan dosa dia. Sungguh bodoh orang, tak ada katakan dalil baca Yasin orang bodoh. Mana dalil Yasin? Bodoh tu, sungguh bodoh satu orang katakan malam Jumaat tak ada dalil untuk baca Yasin. Tuan-tuan mulia, kata Nabi SAW, barang siapa yang baca Yasin pada permulaan hari, maka Allah akan selesaikan hajat dia pada hari itu. Ini kita dah baca, ini fadilah. Kalau barang siapa yang baca Yasin pada pagi hari, mula hari ini bermakna kalau dia qamari, dia selepas subuh. Kalau dia Syam, kalau Hijri, dia selepas maghrib. Sila kita buat baca.
Maka kalau kita nak ambil syamsi itu bermakna permulaan hari, syamsi, qamari habis subuh. Kalau kita nak ambil hijri selepas maghrib. Barang siapa yang kata Nabi, barang siapa yang baca Yasin pada permulaan hari, maka Allah akan selesaikan hajat dia pada hari itu. Ini fadilah. Tapi bila mana kita dengarkan hari-hari perkara ini, teman-teman, apa yang terjadi? Sehingga Allah akan tanamkan yakin kepada diri kita, kalau saya baca Yasin setiap awal hari, Allah pasti akan selesaikan masalah saya. Yakin ini disebut ihtisab. Bila kita dapatkan ihtisab dengan ta'lim, dan tidak akan pernah dapat ihtisab kecuali dengan ilmu sahaja. Jadi teman-teman, maksud kita buat ta'lim, dengarkan ceramah agama, dengarkan daripada pengajian daripada ustaz-ustaz, teman-teman, untuk apa? Supaya ni kita, untuk apa matlamat dia? Yakin kita benar kepada hukum ahkam Allah, sehingga setiap ibadah kita Allah terima, Allah akan kabul, sebab ibadah ada ihtisab yang hanya yakin kepada janji Allah. Ini maksud kita belajar ilmu. Yang ketiga, tata mulia, wa yuzakkihim, dan mentazkiyah mereka yang ummi tersebut, mulia, dengan ibadat dan zikir. Sekarang ini pertanyaan dia, untuk apa kita beribadah? Oh, saya beribadah untuk supaya saya ni dekat dengan Allah. Betul, setiap orang dekat dengan Allah. Tapi maksud ibadah itu untuk apa? Kita zikir untuk apa zikir? Baca Quran untuk apa sebenarnya? Kita sembahyang untuk apa? Sebenarnya di sebalik kita menunaikan hukum ahkam Allah, perintah wajib daripada Allah, tapi maksud dia apa? Kalau kita tak sembahyang, apa hal? Di sinilah kata ulama, maksudul zikir wal ibadah tasbitul iman. Maksud kita zikir untuk apa zikir? Maksud kita ibadah untuk apa beribadah? Kata ahli ulama, satu yang paling besar, tasbitul iman, untuk iman kita tetap terjaga. Bermakna kata ahli ulama, satu manusia yang dia tinggalkan ibadah, ia tinggalkan zikir, teman-teman, iman akan hilang daripada dia. Dia kata ahli ulama, menjaga iman ini 3 perkara. Yang pertama, jaga iman adalah kita kena jaga adab. Adab makan macam mana, tidur macam mana, akhlak macam mana. Kata ahli ulama, adab ini kita jaga, kita pergi tandas macam mana, kita jaga adab, maka Allah akan bagi taufik kita menjaga amal sunnah. Bermakna orang yang tinggalkan adab ini susah bagi dia untuk jaga amal sunnah. Kenapa saya suruh tahajud? Kenapa salat duha susah? Sebab kita tinggalkan, mungkin makan tak pakai bismillah, mungkin kita masakkan untuk suami kita tak pakai bismillah. Sebab itu kita tinggalkan adab dalam memasak, teman-teman, suami kita tak boleh bangun tahajud, teman-teman. Jadi kata ahli ulama, sebab orang jaga adab, Allah bagi taufik kepada jaga amalan sunnah. Bila mana satu orang dia jaga amalan sunnah, dia jaga qabliyah, dia jaga ba'diyah, dia jaga duha, dia jaga puasa Senin Kamis, seluruh amalan sunnah dia jaga. Apa natijah dia? Allah akan bagi taufik kepada dia untuk jaga amalan fardu. Bila mana dia menjaga amalan fardu, akan terjaga iman. Okey, sekarang masalah dia, hilang iman sebab meninggalkan fardu. Tak sembahyang, hilang iman, mati dan kafir. Hilangnya iman sebab tinggalkan fardu. Kenapa tinggalkan fardu? Sebab tinggalkan amalan sunnah. Agak sepele sunnah, tak macam tak ambil peduli. Kenapa dia boleh tinggalkan amal sunnah? Sebab dia tinggalkan amal fardu. Apa tu? Adab. Kenapa dia tinggalkan adab? Sebab dia tidak belajar ilmu agama. Ini bermakna begitu hebat ibadah tu mulia untuk apa? Untuk jaga iman kita. Bermakna bila mana kita mulai tinggalkan ibadah dan zikir tu mulia, hati-hati iman kita pun akan tercapai. Maka maksud kita ibadah kita buat, zikir kita buat adalah untuk iman kita supaya teguh kokoh dalam diri kita. Dan yang keempat, wal hikmah. Hikmah di sini adalah, hikmah ini adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hikmah ini kata ulama lebih kurang khidmat. Setiap kita ni satu saat, walaupun siapa kita, kata bahkan alim ulama, kita tengok alim yang warai termulia, pagi hari mengajar di madrasah, malam hari dia bersihkan tandas. Untuk apa perkara ini? Kita mungkin hari ini mungkin ada kita buat, kita khidmat kepada isteri. Apalagi bagus isteri kita masak, kita basuh pakaian. Pernah tak macam itu? Khidmat
Khidmat ini kata alim ulama, tahlikun nufus, menghilangkan sifat kesombongan kita, keangkuhan kita, macam-macam sifat yang tercela akan hilang dengan kita khidmat. Basuh tandas, cuci baju, kita bantu isteri, bantu anak, macam-macam. Kadang kita cebok anak kita. Untuk apa ni? Akan hilangkan sifat yang tak bagus dalam diri kita. Kata alim ulama, bila mana kita ni sibuk dengan dakwah ilallah, maka Allah akan bagi ruh kita baik. Bila mana kita ini buat ta'lim wa ta'alum, maka akal kita akan jadi baik. Akal ini akan terpesong, akal akan rusak, bila mana tidak ada ilmu agama. Dan yang ketiga, bila mana kita jaga zikir ibadah, yang pertama iman kita akan terjaga. Yang kedua, maksud zikir ibadah adalah makanan hati. Satu orang yang dia hatinya baik bila mana dia menjaga zikir ibadah. Yang keempat, bila mana satu orang yang dia khidmat, dia serius suka kepada khidmat agama, suka kepada khidmat ulama, suka kepada khidmat madrasah, suka kepada khidmat manusia, apa yang terjadi? Allah akan hilangkan sifat sombong dia, sifat angkuh dia. Dan yang kedua, wayati at-tawadu, akan datang sifat tawadu. Maka tuan-tuan mulia, keempat perkara ini telah dibuat oleh Nabi SAW di Masjid Nabawi dengan sempurna. Sebab empat amalan ini, orang datang di khidmat, orang datang diajar ilmu agama, orang datang didakwah kepada Islam, orang datang disuruh berzikir dan ibadah. Dan ini telah ada di tiang di Masjid Nabawi Nabi SAW. Ada tiang khas dakwah saja, ada tiang khas ta'lim wa ta'alum, ada tiang khas zikir saja, khas khidmat saja. Sehingga empat perkara ini tuan mulia, di masjid mana dibuat tuan mulia, maka Allah akan jadikan orang yang datang kepada tempat tersebut tuan mulia, dibuat empat perkara tersebut di masjid tuan mulia, maka Allah jadikan masjid ini menjadi tempat hidayah. Kita tengok tuan mulia, baca ayat tuan ya. Macam mana kesan daripada dakwah. Siapa yang masuk Islam sebab dakwah? Tidak semua sahabat Nabi dakwah masuk Islam. Yang pertama, kata alim ulama, dalam sirah Nabawiyah dijelaskan, pertama kali orang yang Nabi dakwah ilallah mereka masuk Islam siapa? Abu Bakar Siddiq. Ini hasil dakwah. Diajak dia, diceritakan kehebatan Allah, kebesaran dia masuk Islam. Ini pertama, dakwah ilallah. Dengan sebab dakwah ni, Allah akan jadikan hidayah kepada manusia. Yang kedua, dengan sebab ta'lim. Ta'lim kita buat, yang pertama yakin yang benar kepada hukum Allah akan ada, dan yang kedua akal kita akan jadi baik, dan yang ketiga temulia dengan buat ta'lim temulia terjadi, Allah akan jadikan ta'lim sebab hidayah temulia. Siapa yang masuk Islam ta'lim? Umar radhiyallahu anhu. Macam mana Umar masuk Islam temulia? Dia masuk ke rumah, dia katakan bahawa adiknya, orang katakan adiknya masuk Islam, dia marah kerana dia waktu hari itu dia akan bunuh Nabi SAW. Tapi dia berjumpa dengan Sa'ad bin Abi Waqqas, katakan, wahai Umar, kau akan bunuh Nabi, adikmu dah masuk Islam tu, katanya. Maka dia dengan marah temulia, dia pulang ke rumah temulia, dia dengarkan adiknya sedang baca ayat Allah dan ta'lim dengan suami dia temulia. Maka dia masuk temulia, maka dia tampar adik dia sampai berdarah temulia. Maka berbahasa dia marah, adik dia pun dia sabar diri. Maka kata itu, tengok satu lembaran temulia, maka di tempat tersebut tertulis la ilaha illallah. Di situ temulia ta'lim wa ta'alum, mereka sedang membacakan Allah temulia. Maka dia kata sebab itu dia langsung masuk Islam, sebab ta'lim, kesan ta'lim di rumah daripada adik Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Yang ketiga temulia sebab ibadah dan zikir temulia. Bila mana ibadat zikir ni kita buat dengan betul temulia, kesan dia boleh merubah orang lain tanpa kita bagi dakwah. Macam mana kita nak tengok tuan-tuan hadirin yang mulia, satu ketika di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika Fathul Makkah. Fathul Makkah ni ribuan sahabat Nabi daripada Madinah mereka menuju Makkah untuk pembebasan kota Makkah. Maka pada masa itu ribuan lebih, kata ahli sirah, sahabat Nabi mereka datang kepada Kaabah ni sehari semalam, mereka siang beribadah, malam berzikir kepada Allah. Mereka berzikir, menyebut, ada yang tawaf, ada mereka berzikir sampai pagi menyebut nama Allah, bergembira atas Allah sebab mereka telah tertakluk kota Makkah temulia. Maka berzikir mereka, ada yang menangis satu hari, ada mereka beribadah satu hari temulia. Satu orang Hindun temulia, satu orang perempuan temulia. Maka dia naik daripada rumah dia. Ketika naik rumah tersebut, maka dia boleh tengok Kaabah temulia. Maka dia naik, dia tengok orang ada yang menangis, ada berzikir, ada beribadah kepada Allah. Dia katakan, wallahi, demi Allah, tak pernah aku tengok Allah disembah macam ni, kata dia. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dia masuk Islam tanpa dakwah. Begitu hebat
kesan zikir ibadah bila dibuat dengan betul temulia, maka suami pun akan boleh terdakwah sebab kita buat ibadah dan zikir, bukan dengan dakwah saja masuk Islam. Dan yang ketiga temulia, dengan sebab khidmat. Satu orang perempuan tua di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang terjadi temulia, maka dia bawa kayu bakar. Maka ketika berjalan temulia, Nabi tengok dia, wahai datuk yang tua, mari aku bawakan kayu bakar tersebut. Dia bagi. Maka dia berjalan. Di tengah perjalanan dia cerita, wahai pemuda, bila mana kau dengar Muhammad, dia tu orang gila, dia tu sahir, dia tu orang tukang sihir, dia tu tukang sihir, dia membawa agama yang sesat tadi, jangan kau ikut dia. Tapi Nabi sasan diam saja. Baiklah, dia hantar sampai rumah, kita pun kenal, siapa nama kamu? Wahai nenek yang tua, wahai datuk yang tua, nama aku adalah Muhammad yang kau sebut tadi. Dia katakan, kalau begitulah Muhammad yang sebenarnya, kata dia, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad rasul, masuk Islam. Tuan-tuan puan-puan yang mulia, 4 perkara ini telah terbukti boleh menjayakan Nabi SAW, membentuk mereka menjadi asbab hidayah yang Allah bagi dia kepada mereka. Hari ini tuan-tuan mulia, soalan kita kena buat perkara ini di rumah kita, kena kita buat 4 amalan ini. Kita ada yang kena kita bagi tazkirah, nasihat pada anak isteri kita, kena buat taklim di rumah kita, baca hadis Nabi SAW, dia kena kita buat zikir di rumah kita, tahajud jangan sampai tinggal, duha jangan sampai tinggal. Yang keempat, kita kena khidmat. Tak ada salah suami bantu isteri masak. Saya kena hari-hari teman-teman, bagi rumah kadang anak isteri saya penat, saya masak. Jadi teman-teman, perkara ini teman-teman, ternyata teman-teman, isteri kita ni tanpa kita suruh dia boleh taat kepada kita. Hari ini kita nak isteri kita taat dengan kita teman-teman, tapi isteri kita susah pun, anak kecil pun kita tahu macam buat. Ini teman-teman, maka begitu penting khidmat di rumah kita kena buat kepada manusia manapun, kena buat khidmat teman-teman. Allah akan jadikan sebab khidmat, sebab ibadah dan zikir, sebab ta'lim, sebab dakwah teman-teman, orang lain boleh dekat dengan Allah, sebab manusia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tentang hadirin Allah Subhanahu wa taala, moga keempat perkara ini teman-teman, kita tak boleh pisah. Kita ni manusia ini, orang Islam ini, umat Nabi Muhammad SAW, tak boleh zikir saja, tak boleh ibadah saja, tak boleh belajar ilmu saja, tidak boleh khidmat saja. Kena 4 perkara dibuat. Kita kena orang jadi da'i, kita kena menjadi orang alim atau menjadi talibul ilm. Tak menjadi orang alim, kita belajar ilmu. Yang ketiga, kita kena beramal dengan ilmu, kena kita beribadah dan zikir. Yang keempat, kita kena berkhidmat. Keempat perkara ini dibuat teman-teman, Allah akan bagi hidayah kepada diri kita. Pertama, ruh kita akan baik, akal kita menjadi baik, hati kita menjadi baik, sifat kita Allah rubah. Bila mana kita ni teman-teman sibuk belajar ilmu tapi tanpa beramal, akal okey, rohani rosak, hati kita rosak, sifat kita rosak. Kita sibuk hanya berzikir ibadah saja, memang hati kita baik, tetapi akal kita rosak, rohani kita rosak, sifat kita rosak. Atau kita hanya sibuk berkhidmat sahaja, khidmat kepada madrasah, khidmat yang bagus, khidmat saja, tinggalkan ibadah, tinggalkan belajar ilmu, tinggalkan kita berdakwah. Apa terjadi? Memang sifat kita bau baik teman-teman, hati kita rosak, akal kita akan rosak, rohani kita akan rosak. Bermakna 4 perkara yang dibuat, barulah otak yang baik, akal yang baik, rohani yang baik, hati yang baik, sifat yang baik, barulah menjadi manusia yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita, Allah bagi taufik kepada kita. Kita harus menjadi dai, kita menjadi orang alim atau menjadi pelajar ilmu. Yang ketiga, kita menjadi orang yang abid dan orang yang ahli zikir. Dan yang keempat, kita kena menjadi orang khidmat, kena kita lembut diri, kita kena jatuhkan maruah kita untuk kita boleh cuci tandas, kena kita berkhidmat kepada anak, kepada isteri kita, walaupun nampak kita hina tetapi sebetulnya memuliakan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala pertemuan kita ini Allah jadikan kita menjadi 4 sebab nabi-nabi, rasul-rasul. Sebab 4 amalan ini di Masjid Nabawi dibuat, sebab amal ini bercahaya sampai 2/3 dunia, sehingga Madinah disebut Madinah Munawwarah, Madinah yang bercahaya, sebab 4 amalnya ada. Semoga Allah Subhanahu wa taala di masjid kita ini, di majlis seluruh alam teman-teman, ada 4 amal dibuat seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tutup dengan doa kifah majlis dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا وإلى سواء السبيل. اللهم ارزقنا توبة قبل الموت. اللهم ارزقنا توبة قبل الموت. اللهم ارزقنا توبة قبل الموت. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وحشرنا بالإيمان وادخلنا الجنة مع الإيمان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.